Tiga motor sudah jalan lari. Dia orang sudah sedap, dia orang play beti. Tinggal kau orang semua. Tak nak kita nak terus sampai. Tak tahu lu dua orang kembar. Ha? Tunggu sampai. Amin kering kembali Amin. Ya. Amin kering kembali. No. Kena bumbas tu momentum. Ha? Tak boleh lah bang, ikut dia. Kita go down more. Tiga orang, down. Down tiga-tiga sama. R1, R6, Spacer. Munir sama ni. Good ride, good ride. So, we are reaching Cameron Highland. Okay. So, we have gone through a series of corners. Quite fun, but some of the corners are also. But where quite. Is Bota? Huh? Bota. Bota arrived here very early. He's the first one to arrive here. Even the marshal cannot catch him up. All right. Ada tu guys ah. Wah, itu BMW kau cakap mahal tu. Asik ah. I don't know how he play tu. This tire ah, I can see his tire lah. Power. Ada satu stand ada gambar dia. Oh, he overtake eh. He overtake all at the corner tu. Sudah bakar, Matat. Sudah krem lah. Buntut, sudah krem lah. Buntut. Mana, mana? Saya? Eh, rambat. Time to change. Next trip, next trip. Saya penuh, okey. Tak main tengah. Sini api. Kau tipu ambulan eh. Kau cakap kau nak bawa dengan ambulan eh. Lepas tu kau tinggalkan dia. Kami sebut jalan tu. Kami sebut jalan tu. Oh, okeylah.